lại cứ cái này là con thâu hari ni aku sana ke sini banyak sangat kerja. Lengo-lengo badan aku. Wah, kesiannya kau ni meh. Meh sini aku duduk kau meh. Ha. Sedap tak aku dengan kau? Apa ni gigi? Tak rasa pun. Tak rasa? Ni. Kuruk ketak ni. Ah, aku kuatkan sikit ni. Rasa tak? Sakitlah. Tak payahlah. Eh, apa kata kita pergi spa? Ha, dekat sana. You look kosan sedap. Nak? Spa? Spa mana? Ha. Okey, jom jom aku bawa kau jom. Ah, ni bawa beg kau sekali jom. Jom. Ha, dekat sini lah spa aku nak bawa kau. Oh, ya ke? Wah. Jom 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 jom. Jom. Spa kami menyediakan pelbagai perkhidmatan seperti urutan badan, body scrub, facial, rawatan rambut dan sebagainya demi menjaga kesihatan dan ketampilan puan-puan. Wow! Pelbagai perkhidmatan yang disediakan di sini. Spa kami menyediakan perkhidmatan yang terbaik. Spa kami terdapat di Klang dan di Shah Alam. Untuk sebarang pertanyaan dan temujanji, boleh hubungi. Sila layari page Facebook kami di Lajois Industri Malaysia Sdn Bhd.